Apa kabar, murid-murid? Kabar baik, cikgu. Hari ini kita akan belajar kemahiran pemulihan nombor 2, huruf-huruf kecil objektif. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid berupaya nombor 5 memadankan huruf kecil A hingga Z. Nombor 6, menulis huruf kecil A hingga Z. Cuba murid lihat di papan tulis, cikgu telah lekatkan carta huruf kecil untuk dipadankan bersama-sama. Padankan huruf-huruf kecil mengikut kumpulan warna A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Untuk aktiviti kali ini, cikgu nak seorang wakil daripada murid-murid untuk menunjukkan cara menulis huruf kecil A hingga Z. Cikgu, saya nak cuba, cikgu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y,
Z. Tahniah, semua jawapan kamu betul. Yes, jawapan saya semua betul.